Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali bersama dengan Dr. Zulkarnain Luqman. Kita sudah membincangkan beberapa isu politik ya bersama dengan doktor, dan kita ada lagi soalan yang kita mau ajukan kepada doktor ya. Doktor, sekiranya berlaku peralihan kuasa ya ataupun perubahan, apakah hak keistimewaan orang Melayu akan hilang seperti Tomah Hanyi yang dikatakan? Komen daripada doktor. Hak istimewa orang Melayu selalunya disebutkan di apa perkara 153 Perlembagaan Persekutuan. Dan juga berkaitan dengan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan disebut di perkara 152 Perlembagaan. Kedua-dua peruntukan ini tidak boleh dipinda sewenang-wenangnya meskipun jika mendapat sokongan 2/3 majoriti ahli dewan di bacaan kedua dan ketiga. Kerana ada satu lagi perlembagaan memperuntukkan dalam untuk meminda kedua-dua peruntukan ini mesti mendapat kebenaran ataupun perkenan daripada majlis raja-raja. Jadi kalau majlis raja-raja tidak bersetuju peruntukan perlembagaan tersebut dipinda, maka dia tidak boleh dipinda walaupun mendapat sokongan majoriti 2/3. Jadi itu saya percaya dari realiti semasa, pindaan kepada peruntukan perlembagaan tersebut tidak akan berlaku. Tidak mungkin majlis raja-raja akan mengkompromi terhadap hak istimewa Bumiputera. Okey. Baik, alhamdulillah, maknanya tidak semudah itulah untuk, dan sekiranya berlaku peralihan kuasa pun hak istimewa orang Melayu itu masih kekal. Yang menjadi soalnya yang bercakap ini adalah mereka yang tidak pernah belajar perlembagaan. Jadi sebab itu mereka menganggap sebegitu. Mereka menganggap ada majoriti 2/3 boleh pindah perlembagaan. Tapi sebenarnya ada lagi mekanisme yang perlu difahami. Sama juga seperti rakyat di Sabah dan Sarawak. Apa-apa yang menjejaskan kepentingan mereka di Sabah Sarawak mesti mendapat kelulusan daripada Gubernur Sabah dan Sarawak. Jadi saya rasa itu skema yang telah dipikirkan semasa mendraftkan perlembagaan tersebut, dan jaminan tersebut sangat kuat. Okey, cantik, baik, satu penjelasan yang cukup jelas daripada doktor tentang hak keistimewaan orang Melayu itu kita boleh kata masih kekal ya walaupun berlaku peralihan ya ataupun pertukaran kuasa. Insya-Allah kita akan dapatkan info ya yang lebih lanjut daripada doktor lagi. Teruskan kesetiaan anda bersama kami.